time practice hari ni memang berjalan lancar, di mana di field practice 1 jalan basah daripada hujan. So di field practice 1 kita orang mencari setting suspension dan sprocket. So di field practice tu cuba try tengok setting tu okey ke tak okey. So di field practice tu saya dapat nombor 1 walaupun surface tamai lembab-lembab. So yang time qualifying try, memang try all out dan berjaya dapat tempat pertama. Sepupul sasaran saya 1 hingga nombor 3. So saya ingin mendapatkan di front grid supaya final nanti senang sikit nak bekerja.